Okey, assalamualaikum dan selamat petang kepada kawan-kawan. Okey, selamat sejahtera kepada yang bukan Islam. So, bertemu lagi kita pada video kali ini di channel AR. So, aku nak ucapkan ribuan terima kasih kepada yang telah pun subscribe, like dan share video aku sebelum ni. So, yang mana yang belum subscribe lagi, so aku mohon jasa baik korang. So, tekan button subscribe kat bawah tu supaya korang tak akan miss video-video aku. So, lepas ni and korang pun boleh support aku dengan cara macam tu pun, aku dah bersyukur sangat. Okay, selain korang share dan like, tengok video aku tu pun, memang aku memang salute korang. Korang memang the best. Okay, so hari ni, 22 hari bulan 7, jam menunjukkan pukul 5 aku rekod video ni. So sebenarnya aku dah lama nak rekod video ni, tapi sebab kekangan masa dan aku sibuk dengan kerja lain, so aku tak sempat nak rekod buat vlog pasal hari ni punya tajuk. Tapi jangan risau, so since aku dah luangkan masa aku untuk buat video ni, so korang kena tengok sampai habis, okay? So ni especially kepada semua ataupun siapa-siapa yang berminat ataupun dah tak ada idea nak buat bisnes apa. Of course lah, kena minat tentang bisnes kan. So kalau nak buat bisnes ni, so korang kena minat dulu. And then ni lebih kepada percetakan, yang dipanggil, kalau nak senang orang panggil, kalau orang Malaysia panggil heat press lah, heat press. So benda yang kita tekan-tekan tu kan, so dia akan melekat dekat baju. So untuk pengetahuan korang lah, yang mana dah tahu tu dah tahulah. Yang tak tahu, heat press, okay, dia ada tiga jenis percetakan eh. Servis untuk percetakan dekat baju ni, untuk especially untuk baju punya lah, printing baju. So first of all, benda yang paling printing, yang paling bagi aku senang kot nak belajar dan baru nak mula, heat press lah. So heat press ni senang. Korang letak baju, lepas tu lepas dah potong guna cutting plotter semua tu, and I just letak dekat atas baju, heat press. Ikutlah masing dalam masa 10-15 saat, and then dia akan terus melekat lah. So yang kedua ialah silk screen. Okay, silk screen tu dia macam, dia menggunakan dakwat. So kalau korang perasan, kalau kalau korang tak tahu, korang beli baju and then bila kat baju tu, dekat design-design dia, bila korang pegang, dia dah memang dah orang cakap tu sebati dengan baju tu lah. Dia dah melekat. So dia berbeza dengan heat press. Kalau heat press, korang akan rasa macam vinyl punya material tu sendiri. Kalau silk screen, korang rasa macam baju korang. Korang tak rasa pun dia punya ink. Baiklah, sebab ink kan dia cecair, tapi dia melekat dekat baju korang. So daripada design dekat software, dekat internet, AI, so dia gunakan, biasa biasa kalau orang buat printing, dia akan gunakan AI lah. So lepas orang edit kat situ, orang dah print, dah potong semua, and then dia letak dakwat, start silk screen. Tapi memang silk screen lagi tahan lah secara logiknya. Okay, so but kalau heat press ni, korang kalau baju yang korang basuh dekat mesin tu, dia memang tak digalakkan lah, sebab nanti dia punya mungkin permukaan untuk vinyl tu akan tercabut lah. Untuk yang terakhir, yang ketiga ialah sublimation. Okay, sublimation ni yang baju yang biasa, kalau kalau korang perasan, yang baju memang design dia memang penuh dekat baju, dekat depan ada, dekat lengan ada, dekat badan pun ada kan, dekat belakang, kat mana lagi. So sublimate ni dia gunakan satu mesin yang lagi besar. So of course lagi besar, modal lagi banyak, tapi dengan kualiti yang dia ada, memang terbaik lah untuk baju sublimate. Diorang just, diorang akan, cara nak buat sublimate tu, diorang beli kain and then diorang gunakan mesin tu. Lepas diorang design dekat AI, and then diorang print, diorang print sekali dengan mesin tu. Bila kain tu masuk, kain tu dia akan melalui mesin. Okey, macam mana buat mesin? Okey, mesin. Kain tu masuk mesin. Macam mana? Tak payah. Ada kain tu masuk, lepas tu dekat mesin dia akan sekali. So dia akan melekat tu dekat baju. Macam mana tu? So korang kena tengok video sublimate ni. Aku pun tak tak ada idea, tak ada pengalaman sangat pasal sublimate. Aku tak pernah buat sublimate lagi. So aku based on heat press dia. So ni pun aku tak sempat nak push habis sebab sibuk dengan belajar, dengan kerja aku, main bola lagi semua kan. So okay, sekarang ni seperti yang korang lihat, okay, ni merupakan mesin heat press. Heat press digital lah. Digital heat press
Pro daripada DIY Printing Supply. So kalau korang tengok dekat sini, diorang punya material yang digunakan sungguh baik. Okay, so warna purple yang ada petak-petak diamond ni merupakan protection ataupun bantuan untuk menghalang daripada haba direct panas tu kan. Dia punya kepanasan tu direct kepada kita lah. So time korang buat kerja tu dia tak ada panas sangat sebab dengan adanya penghalang haba ini. So sebab tu harga dia agak mahal. So dia punya ni pun menggunakan magnetic untuk auto open. Nampak? Okay, ni sebagai contoh. Okay, so ni ada slide eh. Korang boleh tarik kat bawah tu. So boleh letak fabric korang dekat atas papan ni, flat mat, and then masukkan ketolak ke dalam, and then korang pun boleh tutup. Sebelum tutup tu korang set masa dulu lah dekat screen tu LED monitor. So nanti korang boleh adjust ketebalan kain korang. Okay, ini pula merupakan printer Epson L1800. Okay, dia size dia untuk print lebih ataupun tahap untuk kertas size A3. Ianya mempunyai 6 color. Okay, 6 warna. 6 warna. Oh, minta maaf. So, okay, depan ni. Okay, ni korang tengok dia punya button dia. Okay, ni tulisan L1800. So, ini adalah, okay, ni ink aku guna ialah ink Art Pigment Ink daripada Pixelsberg. Untuk printing lah, sesuai lah. So, sebab kualiti dia pun bagus. Okay, ni tempat keluar, apa ni. So, lepas korang print, dia keluar kat bawah ni lah. And then, so dekat atas ni tempat korang letakkan kertas ataupun apa, stiker dekat atas ni. Okay, so bila letak kat situ, dia akan masuk dalam proses keluar kat bawah tadi. Okay, tengah-tengah tu korang boleh setting lah kertas tu saiz apa. Bunyi pula dah. Okay, sini preview dia. Cameo V3 Cutting Plotter. Okay, ni merupakan version yang ketiga ataupun yang terletak sekali untuk Cameo Cutting Plotter, tempat ataupun mesin yang korang guna untuk potong stiker. Okay, ni adalah preview bentuk Cameo ni sendiri. Okay, ni penutup dia. So, korang boleh buka atau tutup untuk buat sementara kerja-kerja pemotongan berlaku. Alright. Okay, itu antara item-item yang aku boleh share dengan korang. So, mesin-mesin tu kalau korang ada, memang korang boleh start buat bisnes dekat rumah lah. So, korang tinggal nak promote and then korang tunggulah. Korang boleh try buat dulu dengan baju-baju korang sendiri pun tak apa. So, benda tu memang kalau korang buat, so korang boleh pakai. So, korang sendiri boleh promote. Sebab benda tu nanti orang akan macam tengok kan, contoh lah. Nanti orang akan tanya macam mana, then kau boleh share pengalaman korang. So, okay, aku tunjuk contoh Okay, kalau kau nak tengok, okay ni, okay, baju ni, okay kau nampak? Okay, so stiker AR ni sendiri aku, aku sendiri buat, and then aku design sendiri, and then aku potong menggunakan semua item yang aku ada tadi, and then aku heat press. Okay, so kau nak tengok, kalau kau perasan dia macam berkilat sikit. So nak dia menggunakan, aku menggunakan stiker PU vinyl. Okay, so kat sini, so korang tengok. Okay, so aku pun nampak, so kalau baju aku sendiri, aku pun buat nama sendiri, Maui. Okay, nampak? So itu untuk contoh heat press lah. Okay, so kalau perbezaan dia kalau dengan silk screen. Okay, silk screen macam ni. Okay, nampak? Okay, ni baju ni. Okay, so kalau korang perasan dia tak berkilat. Okay, dia tak berkilat. And then dia punya tulisan, tulisan dia lebih kepada macam dia dah macam nak tunjuk korang, dia melekat tau. Dia memang kalau masuk pakai mesin memang susah lah, aku rasa memang tak hilang kot sebab dah lama masuk pakai mesin pun okey lagi. So memang kalau ni silk screen punya lah, ni baju silk screen. Okey, untuk baju sublimation, okey, contoh tengok aku contoh baju daripada kaki jersey. Okay, so ni baju kaki jersey. Kalau korang perasan, okay, korang tengok dia punya design dia, dia memang dah sebati dengan baju korang lah. So pada mulanya dia sebenarnya ni baju kosong, baju putih je. So sebab tu bila dia dah masuk melalui dah design semua, dia dah sebati, then dia terus melekat. Ni daripada kaki jersey sendiri. Okay, korang tengok nombor, okay, kamera. Dia memang
ni kalau kau nak pakai every final, takkan nak buat satu line ni kan, memang mustahil lah. Okay, so itu saja. So korang tengok video ni, so terima kasih lagi sekali yang dah subscribe semua. So untuk yang belum subscribe, so jangan lupa tekan butang subscribe tu, okay? So support lah video yang aku nak buat ni, walaupun tak lah segempak mana aku pun baru nak belajar ni. So korang, aku harap korang punya support lah. So yang mana dekat bawah rasa ada idea untuk penambahbaikan ataupun nak suruh aku share pasal apa-apa, korang boleh komen dekat bawah, okay? So aku dah hantar, aku letak link kat bawah. So kalau yang mana-mana nak hantar chat di mana-mana pun boleh. So itu sahaja untuk video kali ni. Terima kasih sekali menonton. Assalamualaikum.